Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Untuk Anda membuat amat dihormati. Terima kasih karena masih bersama di dalam channel ini. Kita dikejutkan dengan satu kenyataan daripada Fahmi Fadzil yang pasti menggemparkan Perikatan Nasional. Dikongsikan melalui artikel daripada Malaysia Kini. Ayat jika PH ditakdir menang, bayangkan semangat PN runtuh. Ini sudah pasti berkaitan dengan pilihan rakyat kecil Kuala Kubu Baharu. Ayat jika ditakdirkan PH menang, seolah-olah membayangkan moral dan semangat PN telah runtuh, kata Ketua Penerangan PKR Fahmi Fadzil. Fahmi yang juga Menteri Komunikasi berkata, ayat berkenaan juga seolah-olah membayangkan bahawa PN sedia mengaku kalah pada PRK DUN Kuala Kubu Baharu. Ada perkara yang agak menarik. Saya membaca laporan media daripada Setiausaha Agung PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan dan kenyataan beliau jika ditakdirkan Pakatan Harapan menang. Jadi, ayat itu telah membayangkan bahawa moral semangat di pihak PN telah runtuh dan seolah-olah mereka telah hampir sedia mengaku kalah, katanya menerusi aplikasi TikTok. Saudara-saudara yang amat dihormati, tuan-tuan dan puan, berkaitan dengan pilihan rakyat kecil Kuala Kubu Baharu, Anda boleh komen di bawah. PH menang ataupun menang besar, ataupun Perikatan Nasional yang akan menang, ataupun dua lagi calon yang akan menang pada pilihan raya kecil KKB 11 Mei ini. Nah, di dalam artikel ini berkongsi, media melaporkan Taqiyuddin mendakwa bahwa kerajaan menyalahgunakan aset untuk berkempen pada pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu dan PN akan memfailkan petisyen di Mahkamah Pilihan Raya sekiranya PH menang pada PRK berkenaan. PRK itu menyaksikan pertandingan empat penjuru melibatkan calon PH ataupun calon kerajaan perpaduan Pang Sok Tau dan calon daripada Perikatan Nasional Khairul Azhari Saud, Hafizah Zainuddin daripada Parti Rakyat Malaysia dan Nyaw Kesin Parti Bebas. Ia diadakan susulan kematian penyandangnya Lee Ki Hiong 58 akibat kanser pada 21 Mac lepas. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, berkaitan dengan pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu yang akan diadakan pada 11 Mei ini, menurut anda siapa yang akan menang? Kalau calon daripada kerajaan perpaduan ataupun Pakatan Harapan DAP akan menang, sudah pasti kejutan buruk untuk musuh politik Anwar Ibrahim. Nah, apa komen anda? Sekian saja. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Halo semua, tuan-tuan dan puan yang amat dihormati. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Saudara-saudara, kita dikejutkan dengan tindakan Sanusi ataupun Menteri Besar Kedah baru-baru ini yang sah menyatakan permohonan maaf kepada Anwar Ibrahim. Sebelum ini kita dengar ucapan-ucapan Mohd Sanusi yang kita dapat lihat ada beberapa perkataan daripada mulut MB Kedah itu yang tidak sopan. Akhirnya MB Kedah sudah memohon maaf kepada PMX dan juga membuat pengakuan bahawa dia ikhlas. Perkongsian daripada Syabuddin Husin pada 5 Mei lepas menyatakan, saya ikhlas bukan berlakon bila minta maaf pada Anwar, kata Sanusi. Dan saya juga membuat persoalan, adakah selepas ini MB Kedah Mohd Sanusi akan berbaik-baik dengan Anwar Ibrahim dalam segala aspek dan tidak lagi akan mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang tidak baik terhadap PMX dan kerajaan perpaduan.
Setelah saya membuat ulasan berkaitan dengan itu, adakah Sanusi akan menyokong kerajaan selepas ini? Adakah Sanusi mungkin akan masuk Pakatan Harapan pada masa akan datang? Sebab kita tahu di dalam politik semuanya boleh berlaku. Dan saya mendapat satu komen di dalam channel YouTube saya yang menyatakan di sini, selepas buat fitnah, minta maaf, mana kau belajar? Fitnah adalah dosa besar. Buat fitnah harus dihukum penjara dan disebat. Lepas tu nak minta maaf, silakan. Nah, saudara-saudara, saya tidak fasih ataupun saya tidak pakar di dalam undang-undang berkaitan dengan ini. Tapi dinyatakan di sini, buat fitnah harus dihukum penjara dan disebat. Nah, saudara-saudara, kalau perkara ini benar, kalau saja perkara ini benar, adakah Menteri Besar Kedah berisiko untuk dikenakan hukuman penjara dan sebat? Mungkin ini hanyalah komen daripada penyokong Anwar, ataupun mungkin bukan penyokong Anwar, tetapi haters Sanusi. Nah, kita harap semuanya akan baik-baik saja. Tetapi yang kita tahu, Muhammad Sanusi sudah menyatakan permohonan maafnya kepada PMX dan beliau bukan berlakon bila minta maaf pada Anwar. MP Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi memaklumkan beliau ikhlas ketika memohon maaf di hadapan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Nah, saudara-saudara, apa komen Anda? Ini pasti satu tindakan Sanusi yang mengejutkan kepimpinan pembangkang. Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Ini satu lagi kejutan kepada politik Malaysia, di mana kita dapat melihat ataupun kita boleh kata seorang lagi bos besar UMNO yang menurut artikel ataupun maklumat ini yang saya terima yang berkata, yang menyatakan bahwa pemimpin UMNO itu sudah menyertai Parti Bersatu. Nah, itu menjadi persoalannya lah. Adakah wakil rakyat daripada UMNO? Adakah YB ahli parlimen ataupun ADUN? Nah, di sini dalam satu perkongsian daripada Malaysia Kini, UMNO pecat bekas timbalan speaker Dewan Negara. UMNO melucutkan keahlian bekas timbalan speaker Dewan Negara Muhammad Ali Muhammad yang didakwa telah mengubah haluan dengan menyertai Bersatu. Keputusan untuk memecat bekas ketua UMNO bahagian Tangga Batu itu dibuat pada mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO yang dipengerusikan Presiden UMNO sendiri Ahmad Zaid Hamidi pada Jumaat. Mesyuarat MKT Jumaat lalu mengesahkan pemecatan Muhammad Ali yang didapati telah menyertai Bersatu. Muhammad Ali merupakan bekas ketua UMNO Tangga Batu. Berdasarkan perlembagaan parti, mana-mana individu yang menyertai parti lain akan gugur keahliannya selepas disahkan MKT. MKT telah mengesahkan pengguguran keahlian itu, kata seorang ahli MKT yang enggan namanya didedahkan. Pada 28 April lalu, setiausaha agungnya Ashraf Wajdi Dusuki berkata parti itu akan membincangkan kedudukan bekas timbalan pengerusi UMNO Melaka itu yang dikatakan sudah mengemukakan borang menyertai Bersatu dalam mesyuarat MKT. Ashraf berkata, perkara itu akan dibincangkan bersama Presiden UMNO selepas aduan rasmi daripada UMNO bahagian Tangga Batu diperoleh. Katanya, menerusi aduan berkenaan, bahagian itu turut mengemukakan beberapa bukti Muhammad Ali sudah menjadi ahli Bersatu. Kita akan berbincang pada mesyuarat majlis tertinggi minggu depan dan jika terbukti dia sudah menjadi ahli Bersatu,
Maka keahliannya dalam UMNO akan tergugur, kata Ashraf. Sementara itu Muhammad Ali ketika dihubungi memaklumkan yang dia belum menerima sebarang surat daripada UMNO berhubung pemecatannya. Ditanya sama ada dia akan mengemukakan rayuan sekiranya benar dipecat UMNO, Muhammad berkata perkara itu akan dimaklumkan bila tiba masa sesuai. Sementara itu Muhammad Ali dalam satu hantaran di Facebook mendakwa keputusan UMNO memecatnya sudah dijangka. Nah, saudara-saudara, tuan-tuan, kalau benar ini berlaku, seorang lagi bos besar UMNO disahkan menyertai Parti Bersatu dan ini pasti pemecatan yang mengejutkan. Apa komen Anda? Sekian saja. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.